gitu. Nah, tapi juga majalah. Nah, majalah-majalah sekarang banyak perempuan mendedahkan aurat dalam majalah. Hukumnya haram. Nampak? Ha, ma haruma nazruhu haruma bai'uhu. Itu kaedah usul kita. Apabila haram kita tengok gambar tu, haram kita jual. Haram kita beli. Nampak? Nyalek bapak sekebang ni, kerja jual majalah. Kedai buku, okey ada hak bagi agama, majalah ada kau. Ya RTB se, Pak Yas tengah tengok dalam. La ilaha illallah. Hak nampak lapo, hak punggung sebelah puing tu big belakang. Walaupun tidak bogel teru, dah haram gambar-gambar gitu. Haram dah kita jual? Berkat. Dah ni kena jaga. Kalau kita dah takbir tu big orang mereh. Nah, tapi jual benda haram. Nah, ah kena jaga benda gini. Majalah mangga tu, mangga-mangga tu. Oh, budak-budak pun, ya tengok. Kita ingat dulu, hak jabat pertanian. Dia nama mangga kan, kita ingat jabat pertanian keluar. Kita beli lah, nak tengok pokok-pokok mangga pun semua. Rupanya dalam bewok riang. Jabat ewang pun, kita nak jabat pertanian, menerak gitu, gini. Lain ni dalam hal, dalam media, dalam apa, tulis itu. Artis terkenal hak bulan ni, siapa? Ha, ni katil dia, baju dalang, saiz coli, saiz seluar dalang, habis tu jadi punah. Nak punah.